Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua penonton dalam channel Kisah Pengalaman Seramku? Alhamdulillah, bertemu kembali. Kali ini kita akan menceritakan satu kisah seram, yang mana kisah seram ini juga adalah dikirim daripada sahabat subscriber kita, saudara MG. Sebelum itu, seperti biasa, saya memohon pada anda semua yang menonton channel ini, marilah sama-sama mendukung, membantu channel ini supaya channel ini semakin berkembang dan terus berkembang dengan cara yang mudah ataupun gratis, yaitu like, subscribe dan share, dan komenlah komen-komen yang membina di bawah ruangan ini. Jadi cerita ini adalah berkisah dengan satu kisah, yaitu tentang minyak pengasih. Yang mana saudara MG yang mengirimkan cerita ini telah menceritakan pada kita bagaimana pengalaman beliau, cerita beliau tentang minyak pengasih ini. Seterusnya selepas ini. Kisah yang ingin saya ceritakan kali ini adalah sebuah kisah minyak pengasih. Kisah ini telah menjadi pengajaran kepada diri saya sendiri. Cerita tentang minyak pengasih ini berkisar pada tahun 1994, kalau tak silap saya. Masa itu saya baru habis sekolah dan bekerja sambilan di sebuah stesen minyak di Kota Kinabalu. Ketika itu pekerjaan pump attendant memang sangat diperlukan di stesen minyak. Ada saja kekosongan di sana sini. Gaji memang tidaklah tinggi, baru RM300 masa itu. Saya sebagai lepasan sekolah memang akan menerima apa saja kerja yang diberikan dan tidak akan menolak untuk sebuah pengalaman kerja. Di stesen minyak ini ramai kawan-kawan yang bekerja di sini, dari pelbagai bangsa, pelbagai ragam. Lucu ada, yang baik hati pun ada. Kami bekerja penuh setia kawan untuk syarikat dan pelanggan yang dihormati. Semakin hari hubungan saya dengan rakan-rakan semakin akrab, tidak terkecuali kepada rakan lelaki yang berbangsa Sungai dari Sendakan ni. Namanya saya tidak berapa ingat, tapi saya bagi nama samaran San lah, supaya senang saya bercerita. Orangnya sangat baik dan pemurah. Orangnya biasa-biasa saja. Cara berpakaian dia simple tapi kemas. Pada waktu rehat, kami masing-masing akan bercerita. Ialah cerita-cerita kisah pengalaman di kampung halaman masing-masing. Dari kisah kenakalan sehinggalah bab cinta dan kekecewaan dalam bercinta. Maklumlah, masa itu darah masih panas, remajalah katakan. Entah macam mana, tiba-tiba saya bertanya semula padanya tentang kejadian tempoh hari. Ketika dia terlebih isi minyak pada kereta pelanggan. Pelanggan itu meminta isi RM40 untuk petrol pada satu isian tangki keretanya. Tapi kawan saya ini pula, dia pump sehingga penuh. Tapi yang peliknya pelanggan itu hanya senyum dan membayar saja macam biasa. Manakala supervisor sikit pun tak marah kepadanya. Ini bukan pertama kali kejadian itu berlaku. Kerap kali. Itu yang membingungkan saya. Saya pernah juga terlebih isi minyak pada kereta pelanggan. Sudahlah kena maki oleh pelanggan, kena marah lagi oleh supervisor. Malah gaji saya juga dipotong ikut jumlah liter minyak yang terlebih pump tadi. Malang betul nasib saya. Kadang-kadang hujung bulan hanya dapat RM50 saja baki gaji yang tinggal. Aduh. Disebabkan potongan liter pump minyak yang ditotal oleh supervisor selepas kita tukar shift. Akan ada saja kiraan
liter minyak di mana pam yang saya jaga pada hari itu akan short, maka gaji saya akan dipotonglah. Itulah jawapannya. Manakala kawan saya yang San ini tadi tetap terima gaji macam biasa. Pelik betul. Bahkan tak pernah kena potongan gaji macam saya. Walhal kami sama-sama baru masuk kerja di sini minyak tu. Kadangkala menjaga pam minyak pun sama. Cuma yang bezanya dia kerja lebih sehari dari saya. Okey, kita teruskan penceritaan. Maka saya tanyalah pada kawan saya, apa rahsianya? Apa rahsianya? Dia cakap begini, apa yang kau alami selama ini samalah macam saya juga, tapi saya ada caranya. Kemudian dia menyeluk saku seluarnya dan menunjukkan kepada saya pada telapak tangannya terlihat satu botol kecil. Di dalamnya ada minyak yang berwarna kehitaman. Aku tak mahu menunjukkan benda ini pada siapapun, tapi memandangkan kamu ni sudah aku anggap macam adik aku sendiri. Dan kasihan bila melihat kamu di setiap bulan menerima gaji yang sangat menyedihkan. Tak salah rasanya kalau aku cuba menolong kamu. Kata si San ini. Nak cuba ke? Berani? Kawan saya ini cuba bertanya kepada saya sambil menatap mata saya dengan begitu tajam pandangannya. Ingat, ini bukan perkara main-main tau. Bila kita pasang di badan kamu, kamu akan menjadi sebahagian miliknya. Pantangnya sangat mudah, tapi sangat berbahaya untuk keselamatan kamu. Begitu ya? Ya. Kalau kamu mau tidak melanggar syarat-syaratnya, maka saya boleh bagi kamu. Apa syaratnya? Apa pantangnya? Pertama sekali, jangan kencing di bawah kolong rumah. Bawa kolong rumah, ingat, bawa kolong rumah. Kedua, jangan pergi ke rumah orang yang meninggal dunia dan tidak boleh mendengar perkhabaran orang yang meninggal dunia. Ketiga, jangan melewati jemuran kain. Oh, begitu kata saya. Jika di antara syarat-syarat ini kamu langgar atau terlanggar, keluarkan benda ini dari tempat yang kamu simpan. Lalu letakkan benda ini di atas tingkap rumah pada malam bulan mengembang penuh. Jika benda ini kembali penuh di dalam bekasnya atau botolnya, kamu akan selamat. Tetapi jika di sebaliknya, yaitu benda ini hilang dari atas tingkap tadi, pada keesokan harinya, awas, kamu akan berdepan dengan sesuatu yang mengerikan. Ingat, berusahalah menghindari dari serangannya. Kata kawan saya, si San ini. Wajahnya sangat bimbang tetapi serius. Kemudian kami berdua pun terdiam diri. Saya menganggukkan kepala tanda paham. Senang kan? Katanya, memecah kesunyian di ruangan rehat itu. Beginilah San, aku fikir dulu. Belasku sambil menengok wajahnya. Tak perlulah pikir panjang. Kalau mau, maulah. Kalau tidak mau, tidak mengapa. Okeylah, okey. Okeylah kata saya. Maka proses memasang benda itu ke bahagian anggota badan pun bermula. Kemudian bermula hari ke hari, selepas mengenakan benda itu, nasib saya semakin baik. Boleh dikatakan semuanya manis. Hari-hari yang manis dan hari-hari yang indah. Tapi saya tidaklah menggunakannya untuk yang tidak baik. Kerana
masa itu walaupun iman saya ini nipis, longgar, senipis kulit bawang, tidaklah saya berani membuat yang tidak baik. Okey, cerita selanjutnya, maka tibalah pada suatu hari saya balik ke kampung halaman untuk melawat ibu bapa dan adik-adik di rumah. Dan saya mengambil cuti selama seminggu. Dipendekkan cerita, setiba saya di rumah keluarga, selepas turun dari bas, selepas menempuh perjalanan yang memakan masa lebih kurang 50 minit dari Pekan dan melewati jalan yang gravel, berbatu-batan, tidak beraspal, saya terasa hendak membuang air kecil. Bahkan sejak dari bas tadi saya menahan ya, daripada membuang air kecil. Tak selesa membuang air kecil dalam bas, dalam keadaan bas yang tak stabil, akibat keadaan yang tak bagus. Pemandu pun mengelak batu-batu di jalan ni ya. Maka tanpa membuang masa, sampai saya di rumah, saya terus berlari menuju ke tandas. Tandas ini pula dibawa keluar rumah. Aduh, lega rasanya selepas melepaskan hajat. Tetapi baru saya melangkah keluar dari bawah kolong rumah, tiba-tiba ibu saya pula mengkhabarkan sesuatu berita yang menyedihkan, bahawa baru sebentar tadi ada saudara kami telah meninggal dunia dan sedang dalam pengurusan jenazah. Kata ibu saya, tak apalah, tak payah pergilah. Lagipun kamu tu baru sampai. Mak je lah yang pergi ke rumah orang meninggal tu. Kamu tolong tengok-tengokkan adik kamu ni, kata ibu saya. Saya mengangguk sajalah sambil duduk di anak tangga rumah. Kemudian saya pun menyeluk dompet yang ada di poket seluar saya. Kemudian memberikan sedikit wang pada ibu saya untuk disampaikan kepada keluarga yang meninggal tadi. Selepas itu tiba-tiba saya terkejut. Saya terlihat botol kecil yang rupa-rupanya terselit di dalam dompet saya. Alamak, apa yang saya sedang lakukan ini? Aduh, kali ini sudah terkena. Rupa-rupanya saya ini sudah melanggar pantang. Aduh, ingat kan tadi pantang larang tu? Maka menyebabkan saya gelisah. Malam itu nasib saya sangat baiklah, sebab bila saya terlanggar pantang, saya tak ingat cara-cara untuk menghindarkan supaya tidak berlaku yang tidak baik atau perkara-perkara yang tidak bagus. Maka malam tu betul-betul malam bulan mengembang, seperti yang diarahkan oleh sahabat sesan tadi. Jika terlanggar pantang ke apakah, lakukanlah seperti yang disuruh. Maka malam itu saya pun lakukanlah seperti yang disuruh. Dan juga malam itu saya tidak dapat tidur dengan lena. Risau sangat, dan sangat risau. Perasaan bercampur baur. Kadang takut, kadang tenang. Saya hanya bertawakal kepada Allah sajalah. Berserah diri kepada Allah. Saya pun menyesal jugalah apa yang saya lakukan ni. Keesokan harinya, saya lihat botol kecil yang seletak semalam di atas tingkap. Botol kecil itu telah hilang. Aduh, puas saya mencarinya. Mana tahulah, mungkin tikus yang bawa ataupun apa-apalah. Maka disingkatkan cerita para penonton sekalian, sudah 2 malam semenjak botol minyak pengasih itu hilang dan gaib dengan sendirinya. Maka saya terdengar bunyi selakan anjing yang sayup-sayup, kedengaran dari kejauhan, dari arah hutan belakang rumah. Kemudian sekitar jam 12 malam, terdengar bunyi tapak kaki berjalan sehinggalah ke waktu subuh. Barulah bunyi orang berjalan
mengelilingi rumah itu hilang dari pendengaran. Malam ini adalah malam yang keempat. Keadaan sama berulang. Suara anjing menyalak di belakang rumah. Saya lihat jam pada masa itu pukul 11.45 malam. Saya selak tabir di tingkap bilik, dan kebetulan bilik saya tingkapnya menghadap belakang rumah. Lebih kurang pada jarak 200 meter terlihat ada sesuatu yang bercahaya di dalam hutan itu, seperti seseorang yang membawa obor api berserta selakan anak anjing. Aduh, ini petanda tidak baik ya, kata hati saya. Kerana mengikut orang-orang tua, apa yang saya nampak itu petanda tidak baik. Maka saya pun datang jumpa adik saya. Adik saya ini masih belajar dalam tingkatan 5, sedang tekun belajar menghabiskan kerja sekolahnya di dalam bilik saya, sebab kami satu bilik. Mata saya terkebil-kebil melihat seling rumah di kegelapan bilik yang hanya diterangi oleh pelita ayam dalam besen kecil yang diisi air. Rumah kami ini tiang listrik untuk sambungan wayar elektrik belum sampai. Jadi buat sementara kami gunalah saja pelita dan lampu gaslin. Bila lampu gaslin dimatikan, hanya lampu pelita ayam inilah yang berbudi melayani kami dalam rumah di malam hari. Entah bila masa pula saya terlelap, saya pun tak tahu. Sedar-sedar sewaktu pagi, riuh rendah dalam rumah pagi itu. Ibu saya tak henti-henti mengurut lengan kanan adik lelaki saya. Kemudian di luar pintu bilik mereka bercerita panjang. Saya tidak tahu apakah ujung pangkalnya. Jadi saya pun jumpalah ibu dan adik saya. Saya kata, apa cerita ni? Kenapa bising-bising pagi ni? Maka adik saya mengatakan, katanya, semalam sedang dia menyiapkan kerja sekolahnya waktu itu, di luar rumah dia terdengar bunyi tapak kaki orang menaiki tangga. Lepas tu bunyi itu senyap. Lalu adik saya cepat-cepat mengemaskan buku sekolahnya dan beralih dari belajar di atas lantai bilik, disambung belajar di atas katil menggunakan lampu belajar yang pakai bateri di sebelah saya yang sedang ketiduran. Sebab kami sebenarnya di dalam satu bilik dan kami berkongsi katil. Katil itu size king size, boleh muat 3 orang. Pelita ayam dalam besen tadi adik saya pindahkan ke luar bilik, dekat pintu bilik. Jadi jika ada sesuatu yang berdiri di luar pintu bilik, katanya, maka bayang-bayangnya akan kelihatan masuk ke dalam bilik. Dia boleh bersedia ambil kayu ke apakah untuk mempertahankan diri. Tiba-tiba adik saya terdengar bunyi seperti orang melompat ke lantai ruang tamu rumah. Lalu dia cepat-cepat mematikan lampu kecilnya dan mendiamkan dirinya. Bunyi tapak kaki itu berjalan perlahan-lahan menuju ke bilik kami. Mustahil yang berjalan menuju ke bilik kami itu adalah ayah atau ibu, kerana mereka sudah masuk tidur dari awal lagi, kata adik saya. Bunyi tapak kaki itu betul-betul berhenti di depan pintu kami. Sedangkan pintu kami itu pula terbuka luas, tepat sungguh jangkaan adik saya. Bila sesuatu yang berjasad berbentuk berdiri di depan pelita ayam itu, maka bayang-bayangnya akan kelihatan masuk ke dalam bilik. Bayang-bayang itu kelihatan seperti bayang-bayang seorang lelaki dewasa. Badannya tegap dan tinggi, rambutnya keriting, panjang paras bahu, berhidung mancung dan memegang tombak. Sangat jelas kelihatan, kata adik saya. Tiba-tiba makhluk itu berpusing. Bunyi tapak kakinya memasuki bilik sebelah, kata adik saya lagi. Maka adik saya sangat cemas ketika itu.
Kerana bilik sebelah yang kosong itu ada pintu yang menghubungkan dengan bilik kami. Masalahnya daun pintunya terbuka dan tidak ditutup. Aduh. Lagi satu hal, pintu itu betul-betul di tepi katil kami, di mana saya sedang ketiduran di sana. Kata adik saya, dia hampir menangis dalam keadaan itu. Sangat mendebarkan, sangat menakutkan, dan bermacam-macam lagi lah perasaan masa itu, kata adik saya. Dalam dia sedang melayani perasaan takutnya dan hampir hilang punca, hampir putus asa, tanpa disedarinya, tiba-tiba tangan makhluk tersebut sudah menjulur ke atas dada saya yang sedang tidur lena. Seperti dipukau, saya langsung tak sedarkan diri. Walhal adik saya beberapa kali menendang saya dengan begitu kuat supaya saya terjaga. Namun gagal, kata adik saya. Tangan makhluk itu besar, 3 kali ganda dari tangan manusia biasa. Berbulu, jarinya berkuku tajam dan panjang. Cuba merobek dada saya. Hanya beberapa inci saja sudah mencecah ke dada saya, kata adik saya menceritakan kisahnya sambil mengadu kesakitan, sebab adik saya ni tangannya tengah diurut oleh ibu saya. Entah, kata adik saya, tiba-tiba ada satu kekuatan yang datang dalam dirinya. Bila memikirkan keselamatan abangnya sendiri terancam, tanpa membuang masa, adik saya berteriak sehabisnya dan melaungkan kalimat Allahu Akbar, dan seraya menumbuk tangan makhluk tersebut. Bila tumbukan adik saya mengenai tangan makhluk itu, lantas makhluk tersebut terus berundur dan lari ke ruang tamu dan melompat ke tanah. Adik saya tanpa membuang masa terus berlari ke bilik ibu dan bapa saya untuk meminta pertolongan. Kecoh, memang kecoh sungguh rumah kami pada malam itu. Saya pula tetap tak sedarkan diri sehingga pada pagi itu. Kata adik saya, ketika dia menumbuk tangan makhluk itu, terasa seperti tangannya menumbuk dinding besi keras dan terasa sakit seperti terkena renjatan elektrik. Maka pagi itu saya pergi memeriksa tangga rumah. Memang betul ada kesan tapak kaki bersaiz besar dan berlumpur di tangga rumah. Manakala di bawah anak tangga papan rumah kami ada 2 helai daun hutan diselit di bawah kepingan papan anak tangga rumah. Saya teringat pesan orang tua-tua, kalau rumah kita dimasuki oleh makhluk seperti itu, sila periksa di bawah tangga dan anak tangga atau di sekitar tangga rumah kita. Akan ada daun hutan yang diselitkan di sana. Tandanya makhluk itu akan datang lagi untuk memburu kita jika dia gagal mendapatkan apa yang dihajatinya. Lalu ambil daun yang diselitkan tadi, buang sejauh mungkin dari kawasan rumah kita. Pesanan saya kepada siapa yang mendengar kisah ini, jauhilah segala yang memudaratkan diri dan keluarga. Sekian ceritanya. Minyak pengasih itu memang ada, tapi jangan buat main-main. Salah guna, buang padanya.